Salam sejahtera semua. Ini this video nak tunjukkan cara pasang eraser kat electric grill sini. Rubber eraser, Kak akan nampak ada satu adapter, satu eraser dengan getah cover ni. Bukakan dengan cover, ambil adapter, ikut dengan alat jam, kunci masuk. Dah siap, ambilkan plier, ikat, lockkan sikit kuat. Okay, dah. Kita ambil electric grill, masuk dengan bateri. Ini mulut kasih longgarkan dulu. Okey, longgarkan mulut tu, masuk dengan eraser, pin ni masuk, pandang atas, lockkan balik. Kuatkan. Okey. Bila dah kuat, dah boleh start pakai.